Berjaya SS7 dijadikan kawasan komersial walaupun mesyuarat pusat entias tempat Majlis Bandaraya Petaling Jaya semalam memutuskan dikekal sebagai kawasan rekreasi untuk orang ramai. The next move is BNS. BNS akan membuat permohonan untuk rayuan supaya dia jangan ditolak. Dan kita cadangkan kepada Majlis Pembandaran Petaling Jaya untuk bawa permohonan itu dan juga bersedia untuk dibincangkan di lembaga rayuan perancang. Permohonan bagi mendapat kebenaran merancang itu dihantar oleh Perbadanan Pemajuan Negeri Selangor PKNS pada 8 Jun lalu. Rancangan pembangunan di Padang Kompleks itu menjadi pertikaian berikutan buku rancangan tempatan Petaling Jaya 2 yang mencetak Jabatan Perancang Bandar dan Desa Selangor menyatakan ia digezetkan sebagai kawasan lapang dan rekreasi. Daripada itu, ahli jawatankuasa bertindak selamatkan Padang Rakyat di Kelana Jaya mempersoalkan tindak tanduk Menteri Besar Tan Sri Khalid Ibrahim yang juga pengerusi PKNS seperti lebih mementingkan kepentingan PKNS daripada kepentingan rakyat. Ya, saya rasa pelik saja lah. Mengapa perkara ini nak dibuat juga walaupun kerajaan punya perancangan, state punya local plan yang dibuat dengan kajian begitu mendalam sekali yang melibatkan berbagai jabatan, kebanyakan jabatan dalam negeri ini terlibat dan masih ada pihak yang tak nak mengikutinya. Dalam pemerintahan tersebut, kawasan ini adalah kawasan padang. Adakah persoalannya bila dia buat sedemikian, dia seolah-olah mencabar hak rakyat? Bahawa ini telah melalui proses, dia telah diwartakan, telah jelas pada semua orang bahawa ini adalah padang. Kenapa dihantar juga permohonan? Jawatan Kuasa Panel Penasihat Bebas, Majlis Peguam, Badan Bukan Kerajaan NGO, Pusatkan Surabjaya Hak Asasi Manusia Malaysia, Suhakam, perlu menyiasat pihak mengheret kanak-kanak dalam perhimpunan bersih 3 dukungan.